beritahu anda dahulu sedikit sinopsis apakah terjadi pada pendengar kita yang bernama Nur Emilia. Nur Emilia, saya panggil Nur sudahlah ya. Kata Nur, pengalaman Nur berkongsi pengalaman yang terjebak, tidak ada pilihan lain. Dan inilah sedikit nasihat ingin disampaikan. Baiklah, kisahnya begini. Apa khabar Casey dan juga para pendengar penggemar rancangan Misteri Jam 12? Nama saya Nur Emilia dan saya ingin berkongsi pengalaman misteri. Sebenarnya saya bukan cari naas, tetapi saya terpaksa terjebak dalam satu adventure yang tidak dirancang. Saya bersama dengan tunang saya, bersama dengan sahabat-sahabat tunang, kami keluar makan malam. Sekitar 10 malam kami berjumpa dan pergi makan di kawasan Bukit Batok. Dah bersembang selama 1,5 jam. Salah seorang daripada sahabat tunang saya menyarankan, malam ini kita pergi adventure. Dia kata sesuai malam ini, sebab malam ini merupakan hari Khamis, malam Jumaat. Bila saya dengar, saya terus tak setuju. Saya kata janganlah cari naas, jangan buat kerja bodoh. Dan teman tunang saya mengatakan, alah jangan takutlah, kita naik kereta ramai-ramai, mana ada apa-apa gangguan. Jadi saya membantah, tapi tunang saya merungut, katanya nak pergilah sekali-sekala. Kalau tak nak, dihantar saya balik. Tapi Casey, sekarang ni masalahnya saya tak nak tunang saya sama pergi. Saya tak nak juga dia terperangkaplah dengan apa yang nak dilakukan. Nak tak nak, saya tetap ikutlah. Saya ikut tunang saya. Dan saya juga ikut teman-temannya. Kami konvoi sebanyak 3 kenderaan. Saya, tunang saya 1 kenderaan. Dan teman-teman yang lain lah. Ada yang 3 orang di dalamnya, ada yang 2 orang sahaja. Jadi konvoi 3 kereta pergi sana sini. Dan sebenarnya saya memang tak setuju. Dalam kereta kenderaan tunang memandu, saya mengomel tak henti-henti. Maklumlah siapa yang suka Casey pergi tempat-tempat yang menyeramkan hari Khamis malam Jumaat. Jadi setelah sampai, kami dah pergi tempat pertama, kedua, ketiga. Dan akhirnya kami sampai di tanah perkuburan di kawasan Jalan Bahar sekitar pukul 12.40 tengah malam. 12.40 tengah malam, tunang saya masuk dalam, turunkan cermin. Saya marah, saya kata tutup tingkap. Casey, bila dia turunkan cermin, dapat dengar Casey sunyi, sepi, bunyi cengkerik. Jadi akhirnya mereka pun letakkan kenderaan di bahagian tepi, di dalam tapak tanah perkuburan. Bila dimatikan lampu kenderaan, memang gelap, memang menyeramkan. Jadi para pendengar Ria 897 FM, inilah nasihat yang ingin disampaikan oleh pendengar kita, Nur Emilia. Katanya di sini berlaku satu kejadian yang saya rasa saya ingin beri nasihat kepada pendengar-pendengar yang mungkin pada satu hari akan terjebak ataupun tidak ingin ikut tetapi terpaksa ikut. Kata Nur Emilia, kalau boleh, kalau mereka nak keluar, pergi tanah perkuburan adventure, jangan sesekali kita duduk dalam kenderaan seorang diri. Inilah kisah saya, Casey. Bila tunang saya nak keluar dengan teman-temannya adventure, masing-masing ada lampu suluh dalam kenderaan. Saya tak nak ikut. Tunang saya ajak saya kata saya nak duduk dalam kereta. Dengan satu syarat, saya kata pada tunang saya, lampu mesti dihidupkan. Kemudian tunang saya kata tak boleh, nanti tak boleh hidup, bateri mati. Tunang saya marah. Tak apa, you keluar, I duduk dalam kereta sorang-sorang. Jadi tunang saya keluar. Sebelum dia berlalu pergi, dia buka pintu. Betul you tak nak ikut? Betul, I rasa dalam kereta ni lagi selamat daripada ikut you buat kerja bodoh. Dia dan teman-temannya terus berjalan, Casey, tinggalkan saya di belakang. Saya ingatkan tak ikut duduk dalam kenderaan selamat. Casey nak tahu, bila saya duduk dalam kereta, saya keluarkan telefon saya main game di iPhone. Tiba-tiba saya rasa kereta bergegar, macam ada orang hentak sekali. Saya terperanjat, Casey, mata saya mula berkeliaran. Tiba-tiba tangan saya capai terus kunci pintu, keempat-empat pintu dalam kenderaan, Casey. Dalam hati berkata, ya Allah, mana pula tunang aku ni, Casey. Dan bila saya telefon tunang saya, yang buat saya marah, Casey, telefon bimbitnya ada di dalam kenderaan, dalam holder.
Dia lupa nak bawa bersama. Casey, saya dah semakin takut, dah tak tahu nak buat apa. Sekali lagi bahagian belakang dihantak. Sekali begitu kuat, kereta bergegar. Saya toleh ke belakang, tengok tak ada apa benda, Casey. Meremang bulu roma, tengah-tengah tanah perkuburan dalam keadaan malam yang gelap gelita. Bila saya dari belakang, saya toleh ke hadapan Casey. Para pendengar Ria 897 FM. Saya nampak apa, Casey? Saya nampak ada susuk tubuh wanita sedang menyangkung di bahagian hadapan kereta. Kereta kan di bahagian hadapan ada bonet. Di bonetnya, Casey, ada perempuan sedang duduk, sedang menyangkung. Saya tak dapat lihat dengan jelas. Saya tak tahu, Casey, apakah benda di hadapan saya, tapi makin takut. Sebab bila dia duduk menyangkung, kepalanya tu bergoyang-goyang tengok saya dalam kenderaan. Kata Nur, tak ada pilihan, saya capai tangan saya tekan horn kenderaan tunang saya berkali-kali. Dari jauh baru nampak lampu suluh Casey memancar, seolah-olah tunang saya lari selaju-lajunya sampai ke arah saya. Bila sampai, buka pintu termengah-mengah, saya dah menangis ketakutan. Kemudian barulah mereka beredar, saya di bawah dihantar pulang ke rumah. Tapi pandai pula Casey, tunang saya tak nak mak saya tahu. Dia duduk dengan saya di kolong blok sampai saya reda. Dia kata, tolonglah jangan beritahu mak, tolonglah. Saya kata, lain kali kalau you ikut, I akan ceritakan segalanya pada mak. Okey, I janji I tak buat lagi. Tapi Casey, pengalaman saya memang cukup menyeramkan. Di sini saya nak nasihatkan pada para pendengar, khususnya kaum wanita. Kalau mungkin terjebak, terperangkap, terpaksa ikut, jangan sesekali duduk dalam kenderaan seorang diri. Sebab orang yang seorang itulah yang akan diganggu. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan